Simpul abah-abah ialah salah satu simpul yang amat penting dalam dunia pengakap. Kegunaannya ialah untuk membuat tajul di tengah tali. Kemudian, kegunaan seterusnya ialah untuk membuat tangga. Pertama sekali buat bentuk 6. Kemudian silangkan bentuk tersebut di bawah bentuk 6 tadi. Tarik tali pada bahagian dalam sehingga habis. Bentuknya akan menjadi seperti berikut. Selamat mencuba.